Naji, hei, dodo mah serta tu, jangan ngabong nak. Mak nak jual pahlo. Hei, mak ku gidoh weh, nak gabong weh. Yeah. Mak, ada nak laki. Hei, wasa supaya lupa gapo ni? Ah, lupa pakai kolon. Nak giwak pahala, bawa tiap kena bau sedap. Alah, lupa boleh. Meh, nak belaki. Nak belaki, meh. Wasa nak belaki, weh. Nak belaki, meh. Lah, Najib. Aku tinggal setai saat ni kata nak buat pahlaw kulit marimu ni kau nak mengabong habis lah tu bilik tu ha. Nak berlaki dah tu weh tu orang apa belah baru. Amo biar dia nak di mong. Tu weh tu malah-malah yang tu mengabong hari-hari. Aku nak boleh ke belaki orang 40. Masa budak tak geti ni. Mo. Mek ku cakap ngepek sungguh weh. Ci lah. Ada anak sore tupa, wow, tak geti anak tina aku, hei. Ada anak sore tupa dek aku pego gapo ni tak nunggu aku langsung. Ah, aku lupa beruh gigi. Nak pergi buat pahala mulut busuk, ya nak masuk dekat, kena pergi beruh gigi dulu, eh. Becik lah masa datuk, mahu ingat apa yang sungguh lah, becik. La ilaha illallah. Inna kau ingat tak tiga ikut kemuncik. Wahai katok putih kota budak ni gena. Masa tak berjenis ni aku gitu tinggal setai. Ya suruh main nyipemu tu. Kena mengabong dah pula dah. Dikutik no. Apa ni masa? Mengkutik no. Aku tinggal saat ni. Ya kata nak buat pahala kita ni selupa. Nak beruh gigi kelih marin mu. Kena mengabong. Mesti apa? Amal suku jetik lingon hai terlangit ke. Sipa tu. Amal. Mẹ cũng mặc cái gapo hầu, mặc cái bù vẽ còn như cái bé khen ta còn nhìn nhỉ, bất chi là. Aku klaim ai ta gì nè, mung tu kena winye pe sudah dah naji. Ha, aku dah kata nak beruh gigi, terlupa dah pula dah Allah. Hari ni sehari dah hidup mulutku sendiri. La ilaha illallah naji, bapak punya mu tak geti. Aku suruh sipe, bapak mu tak sipe, nyegeng mu tak geti. Naji, tak kena sipe. Mek kata tak kena sipe. Nanti mek sipe sendiri. Naji, oh. Tak kena sipe. Tak apa lo. Mek tak cecek banyak. Mek tak ngepek banyak kali ni. Mek oi kata tak kena sipe. Huh. Tak. Naji, jangan duduk sipe. Ha, tak. Nanti mek sipe di tagi mek kelik nak gi buat dosa ewak pala tagi tu, mek mari sipe. Kau cai mai ha, tak. Nah. Tok. Jangan sipe. Tok ha. Ni mek nak kerja banyak obat. Haji, ha. Oh, no, tak apa, mek sipe diri, ha, tak. Adik tidur saja, adik tidur, ha. Nanti mek sipe dah. Adik Naji, sipe kedok mek goyak ni, kata jangan sipe. Mek nak sipe, mek tak ada ngepek kali ni, mek kata mek nak sipe. Ha. Mek dah otak tubik Naji. Ha, tak apa, mek sipe dah. Mek sipe, ha. Tagi mek nak pergi buat dos, buat pahala tagi klik mari tagi mek sipe. Adik duduk dia saja yo. Nanti tunggu nak belaki gitu deh. Tahu aman nak lek lah suat. Make kafe manja kasih. Hati sejuk tok ngepek banyak.